Hello kesayangan, assalamualaikum. Kita berbalik sekolah Paris. So sekarang semuanya tengah lapar, tak makan lagi. So kita nak cepat. Hari Jumaat pula semua kedai tutup. Chili machine pun ada lah banyak ni je. So kita nak buat tumis, lepas tu pecah telur. Itu pun sedap banget dah tu. Okay, buat sekarang. So sekarang kita hiriskan dulu bawang Holland, nipis-nipis. Okay. Tunggu kuali panas, baru kita letak minyak. Sesungguh ku minyak ni dah panas ke belum, kita letak tangan. Taklah. Okay, tumiskan bawang Holland. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Dia akan garing dulu, betul-betul garing. Baru kita letakkan kita punya cili kering. Okay. Kita nak makan jamu lah. Boleh makan juga. Boleh digaring dulu tu. Okey. Kita punya cili kering dah garing. So kita boleh letakkan api kecil dulu. Letakkan telur sebenarnya dulu. Pastikan pecah di mangkuk yang asing. Okey. Takut terkena telur yang busuk. Okey, tutupkan sekejap. Supaya telur ni masak elok. Stay tuned. Jarang-jarang kita lauk macam ni. Telur-telur. Sejuk. Dah, buka dia dah mah. Tambahlah lagi. Ni lah dia ni lah yang punca eh, minta ni. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap tak? Sedap tak sedap? Sedap. Sebab sebenarnya kat KM tak berapa minat telur. Okay lah.